Okay. Jadi tadi ikan jeruk sentai
Jadi pada sekarang memang boleh tahu lah, 3 daripada 4 ekor ikan jenuh sel tiger telah pun makan. Jadi sebenarnya kita sedang menunggu ikan jenuh sel tiger kita yang keempat, yang terakhir sekali, untuk datang di sini dan makan makanan mereka pada petang ini. So ladies and gentlemen, based on our inquiries, she said that 3 out of 4 sel tiger sharks already in the meal. So we are still waiting for the last sel tiger sharks to come over here. Jadi kalau apa-apa untuk ketawa ada semua sesi memberi makan untuk ikan jenuh sel tiger ini tidak berlangsung setiap hari, tetapi hanya 3 kali seminggu, iaitu pada hari Isnin, Rabu dan juga Sabtu tepat jam 3. Tak sayang, jangan tutup mulut sayang. Jangan tutup macam itu. Jadi untuk mengetahui anda semua kenapa sesi memberi makan untuk mereka hanya berlangsung 3 kali seminggu, ini adalah kerana walaupun ikan jenuh mempunyai saiz badan yang besar, tetapi mereka makan dalam kuantiti yang sedikit, iaitu 2 gram sahaja daripada berat badan mereka. Jadi bayangkan kalau berat badan mereka 200 kg, mereka akan makan 4 kg